Abid, hello, hello, Abid, Abid, Abid. Itu bukan ini kamu di ya? Ijam muka mini kamu di mana? Ijam muka mini tak kamu di mana? Ya? Kau? Sanyi, ijam muka mini kamu di mana? Sanyi macam ada ni, ijam muka mini sanyi. Sanyi ke la garra habadu. Dari badi sanyi ke la garra habadu. Bas bahasa. Haramani ada rau. Udan ada rau. Moji sanyi ada ke habadu. Sanyi ko saja kan malah ada mini ada ke habadu. Wadal Aziz. Wadal Kali. Wadal Badi. Ko saja. Kumari.